Seramai 13,424 migran pelbagai negara dan 146 tekong laut serta darat ditahan pasukan polis marin PPM, Polis Diraja Malaysia PDRM di seluruh negara sejak 2005 hingga 31 Ogos lalu. Komander PPM Bukit Aman Senior Assistant Commissioner Muhammad Yusof Mahmud berkata, selain penguatkuasaan 24 jam seminggu, pertukaran maklumat antara agensi penguatkuasaan negara jiran juga menjadi faktor penting kejayaan berkenaan. Pihaknya terus mengetatkan kawalan di perairan seluruh negara selain bekerjasama dengan agensi penguatkuasaan negara jiran melalui pertukaran maklumat risikan. Ini penting dalam memastikan kedaulatan negara terus dijaga dan dipelihara. Tanpa kerjasama sebegini, jenayah rentas sempadan terutamanya penyeludupan migran, dadah dan lain-lain kegiatan jenayah sukar dibendung kerana perairan negara yang luas. Muhammad Yusof berkata setiap pertemuan dimanfaatkan kedua-dua pihak untuk berkongsi maklumat risikan, bertukar strategi dalam membanteras jenayah rentas sempadan.